memperkenalkan mesin pistol pemaku yang diimport dari Jerman. Produk ini menyokong pemasangan, pembaikan dan pemakuan peralatan rumah dengan reka bentuk yang padat, seberat 0.5 kg sahaja. Anda hanya perlu memasukkan paku ke dalam mesin, tekan mesin dan paku akan dilekatkan dengan kuat. Mesin ini berfungsi dengan baik pada semua bahan seperti konkrit, kayu dan dinding bata. Tak perlu wayar panjang atau pemampat besar, wanita juga boleh menggunakannya. Di samping itu, mesin ini dilengkapi dengan penutup penebat lembapan, tidak membuat bunyi bising, dan tidak mengganggu orang di sekeliling. Teras logam tembaga dengan reka bentuk pintar untuk daya yang sangat kuat, boleh menembusi semua bahan. Anda boleh menggunakan mesin untuk membaiki paip air, memasang lantai, dan membaiki sistem elektrik dan air dengan mudah dan kemas. Apabila anda membeli, anda mendapat waranti 5 tahun tulen dan disertakan dengan 100 paku meletup, sarung tangan dan kacamata pelindung. Diskaun 50%, beli sekarang untuk menerima barang.